Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, apa khabar guys? Dalam episod yang lalu kami telah kongsikan kepada anda salah sebuah kedai di Jalan Pasar Pudu, Kuala Lumpur yang menjual kelengkapan dan keperluan untuk Aquascape. Hari ini kami telah berkunjung ke Aquascape Malaya, sebuah kedai di Setiawangsa, Kuala Lumpur yang menjual kelengkapan dan keperluan yang berkaitan dengan hobi aquascape. Nama kedai ni ialah Aquascape Malaya. Kat sini macam-macam kalau kita tengok dalam ni, kita akan tengok dia jadi jenis-jenis aquarium, jenis tumbuhan ataupun jenis ikan yang boleh diletakkan dalam aquascape. Okey, jom. Nama saya Nadiha. Kedai ini nama kedai Aquascape Malaya dan kami mempunyai pelbagai produk untuk aquascaper, daripada hardware, pokok, livestock macam ikan, udang, siput pun ada, dan juga pelbagai barang untuk aquascape. Untuk dapat hasil macam ni berapa lama kita perlukan? Sebenarnya tank dah stable lebih kurang 8 bulan, tapi actually dah 3 bulan dah nampak dia bloom. Sebab bila dah cukup CO2, carbon dioksida, cukup pencahayaan, air kita dah cukup fluid, pokok akan cantik. Low tech dia maksudnya penggunaan CO2 tu tak ada. Ada certain pokok yang boleh low tech lah. Certain pokok adalah high tech. Bila high tech kita cakap dia kena inject ada CO2. Pokok-pokok ni terbahagi kepada easy, medium, hard. Bila easy tu dia penggunaan CO2 very low. Okey. Jadi you tanpa CO2 dalam aquarium tak ada masalah. Tak ada masalah, dia mampu hidup lah. Mampu hidup. Dia okey je. Tapi bila dia perlukan CO2, dia high tech, then kita kena bantu dah dengan CO2. Okey. Untuk udang yang memerlukan temperature tertentu, boleh terangkan beberapa jenis udang dari sini? Kami ada beberapa jenis udang. New Carolina, Sulawesi shrimp dengan Carolina shrimp. Ada satu jenis family yang Carolina yang memerlukan dalam 20 udang atau 20 udang. Jadi tapi dia very special memang cantik. Jadi karakteristik dia kat sini. Apa function siput ni dalam aquascape? Bila kita dah plant terlebih cahaya, bila terlebih cahaya atau condition dalam air tu penuh dengan baja ke apa kan, itu akan menyebabkan algae. Actually kita ada kru-kru yang boleh buat tu. Kalau ikan kita ada Siamese algae eater, autofiltress, Borneo sucker yang boleh hilangkan semua algae tu, ataupun guna siput juga. Siput ni memang makan algae. Maybe dia very slow tapi dia akan buat kerja lah. Kecil, walaupun lambat, slow, dia ada slow macam siput, tapi function dia besar dalam aquarium tu. Satu lagi udang Yamato. Dia transparent tapi macam udang kita juga. tapi bila ada algae dia akan cepat makan.
akan cepat proses. Benda-benda ni bila kita tengok kan, seronok. Ada benda, ada hidupan dalam tu yang kita boleh karakter-karakter dia orang. Yang manusianya setiap apa yang ada dalam film tu dia ada peranan dia masing-masing. Bukan aja mencantikkan tapi ada juga fungsi dia orang. Pusing dalam tu. Jadi air tak semua sangat. Okey, kedai ni kalau kita tengok dia dibahagikan pada beberapa bahagian lah. Sebelah sini kalau kita tengok bahagian sebelah sini lebih kepada ikan-ikan hiasan yang ada di kedai ni. Jadi kita boleh tengok ikan gapi dan beberapa jenis lagi ikan yang biasa dia letak dalam aquascape. Kalau korang tengok semua, banyakkan ikan-ikan yang ada kat sini adalah ikan-ikan yang sesuai untuk diletakkan di dalam korang punya design aquascape lah. Antara ikan-ikan yang korang boleh tengok adalah ikan gapi dan juga ikan tetra lah. Ikan-ikan kecil ni, bila korang design korang punya aquascape punya aquarium, akan jadikan benda tu menarik lah dan boleh diletakkan di rumah-rumah anda. Okay, di bahagian ni pula kalau kita tengok di sini kita boleh nampak saiz aquarium yang lebih kecil, saiz yang mini yang sesuai untuk ikan-ikan yang lebih kecil ataupun aquascape yang lebih kecil daripada kebiasaannya. Okay, kita boleh tengok saja bentuk dan saiz yang berbeza yang diletakkan dan dijual di sini. Sebagai seorang beginner, nak start belajar aquascape ni, apa yang perlu ada? Basic hardware macam ni, aquarium, lampu, filter dan soil. Itu basic lah. Lepas tu kami akan suggest lepas baru hardscape. Hardscape sama ada kita pada batu ataupun kayu. Batu atau kayu. Tengok apa tema yang aquascape nak, dan kita baru build up the tema tu. Dan baru kita pilihkan pokok. Ada yang jenis flat semua iwagumi. That's what beginner yang suka lah, yang cantik kan. Itu memang starter lah. Tapi lepas tu dia akan advance pada aquascape betul daripada pemilihan pokok daripada belakang, background, middle ground, foreground dengan carpet. Jadi kita nampak perspektif tinggi kat belakang. Macam tu. Jadi pemilihan pokok tu penting. Promotion sekarang ni, sekali kabinet dengan aquarium dan juga hardware hanya 1000, 2 kaki 60 kali 30 kali 45, dan juga dia adalah crystal clear tank. Dan untuk 3 kaki kami ada promo 1700 all in. Cuma tambah je untuk beli pokok dan juga hardscape saja. Every week pasti ada promo di Aquascape Malaya, confirm. Sama ada pokok atau ikan atau snail, semua ada.
Okey, sampai di sini saja video kami kali ini. Semoga perkongsian kita tadi dapat memberi manfaat kepada anda. Jangan lupa untuk subscribe, like dan share video-video dari kami. Sehingga kita berjumpa lagi. Saya Azwan. Assalamualaikum. Bye-bye.